Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Alhamdulillah, kita sudah bicarakan pada sesi pengajian yang terdahulu bahawasanya i'rab itu merupakan perubahan yang berlaku pada akhir kalimah. Okey. Poin yang pertama, berlaku perubahan di akhir kalimah. Poin yang kedua, perubahan yang berlaku itu adalah terdiri daripada 4 perkara. Yang pertama dipanggil rafa', yang kedua dipanggil nasab, yang ketiga dipanggil khafad, dan yang keempat dipanggil jazam. Maknanya setiap akhir kalimah mesti berlaku perubahan, sama ada perubahan itu dinamakan rafa' dengan tandanya yang khusus, ataupun perubahan itu dipanggil nasab dengan tanda-tandanya yang khusus, dan perubahan itu dipanggil khafad dengan tanda-tandanya yang khusus. Begitu juga perubahan itu dipanggil jazam dengan tanda-tandanya yang khusus. Maka di sini kita hendak membicarakan satu lagi perkara yang penting. Tidak berlaku perubahan melainkan ada yang mengubahkannya. Tidak berlaku perubahan melainkan ada yang mengubahkannya. Tidak mungkin satu perkara berlaku tanpa ada yang menjadikannya. Begitu juga tidak mungkin kalimah itu rafa' melainkan ada yang merafa'kannya. Tidak ada kalimah itu nasab melainkan ada yang menasabkannya. Tidak ada kalimah itu khafad melainkan ada yang menkhafadkannya. Begitu juga jazam, tidak ada dia menjadi jazam melainkan ada yang menjazamkannya. Cuba kita lihat contoh. Contoh yang pertama, innallaha ghafurur rahim, ataupun innallaha ghafurun, sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun. Di sini kita lihat lafaz Allah itu berbaris atas. Mengapakah dia berbaris atas? Siapakah yang menjadi penyebab lafaz Allah ini berbaris atas? Maka kita akan mencari di sini siapakah penyebab. Maka penyebab yang menjadikan kalimah Allah itu berbaris atas adalah kalimah inna. Kalimah inna ini merupakan pengubah ataupun amil, dipanggil amil ataupun pengubah yang mengubahkan Allah itu berbaris atas. Dialah dipanggil penyebab yang mengatakan Allah itu berbaris atas. Dan contoh yang kedua, 'alallahi tawakkalna, ke atas Allah kami bertawakal. Di sini kita melihat lafaz Allah berbaris bawah. Siapakah yang menjadi amil yang telah menyebabkan Allah itu berbaris bawah? Amilnya adalah ala. Ala lah menjadi penyebab lafaz Allah itu berbaris bawah. Ala ini dipanggil amil ataupun dipanggil pengubah dalam bahasa yang mudah. Okey. Amil perubah. Okey. Di sini kita ada huraian yang lebih detail. Amil, bahasa yang kita sering jumpa dalam kitab ataupun dalam bahasa Melayunya perubah. Perubah ini ada 2 jenis. Yang pertama dipanggil amil yang zahir. Maknanya perubah itu kita nampak zahir depan mata kita. Satu lagi dipanggil amil yang tersembunyi. Maknanya perubah yang merubahkan kalimah itu tidak jelas kelihatan. Okey. Sama ada amil yang merubahkan itu ada 2 jenis, iaitu sama ada yang zahir, sama ada satu lagi yang tersembunyi. Contoh amil yang zahir, iaitu innallaha ghafurun. Contoh yang kita sudah datangkan tadi.
Sekali lagi berulang contoh agar kita mudah faham. Di sini kita dapat melihat Allah ini dinasabkan ataupun dibaris fathahkan dengan sebab inna. Inna ini dipanggil amil yang zahir, yang kita nampak. Dan yang kedua, alallahi tawakkalna. Ini pun kita nampak ala ini menjadi amil yang mengkasrahkan Allah. Kita nampak zahir. Inna dan juga ala. Inna dan juga ala ini, kedua-duanya ini kita nampak zahir. Dia berada di sebelum kalimah yang hendak dia merubahkan itu. Maka inna ini dipanggil amil yang zahir. Ala ini pun dipanggil amil yang zahir. Terdapat juga amil yang tersembunyi ataupun diberi nama amil ma'nawi. Sebagai contoh, yaqra'u Umarul Qur'an. Umar sedang membaca Al-Quran. Umar yaqra'u sedang membaca Al-Qur'ana akan Al-Quran. Di sini kita lihat yaqra'u ini berbaris dhammah. Okey, sekarang persoalannya, siapakah yang mendhammahkan yaqra'u? Amil manakah yang berada di sebelumnya ini yang mendhammahkan akan yaqra'u? Maka jawapannya adalah begini: sunyi dari amil nasab dan jazam. Apakah itu amil nasab? Apakah itu amil jazam? Kita akan jumpa pada pelajaran yang akan datang. Cuma yang ingin saya ingatkan dan tekankan untuk memudahkan kita faham begini. Bila kita melihat kalimah fi'il mudhari' berbaris dhammah, berbaris depan sebegini, maka kita kata yaqra'u ini didhammahkan akannya kerana sunyi dari amil nasab dan juga jazam. Kerana apa? Kerana bila amil nasab masuk ke atas yaqra'u, yaqra'u dibaca dengan yaqra'a. Kalau amil jazam masuk pada yaqra'u, yaqra'u akan dibaca dengan yaqra'. Oleh kerana ketiadaan amil nasab dan juga amil jazam, maka yaqra'u dibaca dengan dhammah. Maka contoh satu lagi, Allahu Rabbukum. Yaqra'u ini contoh fi'il. Sekarang ini contoh isim. Allahu Rabbukum. Allah itu Tuhan kamu. Siapakah yang merofakkan Allah? Kita tidak jumpa sebelumnya apa-apa kalimah. Maka di sini para ulama menyatakan al-ibtida'. Maksudnya apa ibtida'? Permulaan. Keadaan kalimah ini berada pada permulaan lah yang menyebabkan kalimah Allah ini berbaris depan. Jadi al-ibtida' ataupun permulaan ini dipanggil amil yang tersembunyi, yang kita tidak lihat dengan zahir. Maka dialah yang menyebabkan kalimah Allah itu dibacakan dengan baris dhammah.